كسروا فرادك، كسروا لعبة، لسه في كتير غراب ساعه، كله رميناه على الزبالة، والأواعي رميناها على الزبالة، بنشحت من دور الناس. مش راضيين نصب اواعينا وهينا لابسين خياس، لو تشمهم اواعينا خلي جاود يجوا يشموا اواعينا ويشوفوا دارنا، كل ما نيجي نتحمم في الدار نيجي نعمل ايش منشوف الريحة كلها كتلات. ما فرحتش عليها، حتى الإزمرة الأم جابتها الحلب، الخواتم ما فرحتش عليهم، كيف بتفرح عليهم والعقد وهدايا، كيف بتفرح على أغراضي أنا؟ Islam kalau yang kita sebelum ni yang kita faham berdasarkan hadis, Islam tu dah antasyhadu illa ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salat wa itaz zakah wa saum wal hajj. Yani dengan satu apa lafaz ni, lafaz taat dari segi bahasa tak ingat, tapi yang dia faham Islam boleh ditafsirkan sebagai sebuah agama yang merangkumi bukan saja agama tapi merangkumi dari segi cara hidup. Dan Islam tu melengkapi kan, lengkap melengkapi. Kalau kita masuk Islam ni, kita tak perlu macam macam cakap apakah itu Islam? Islam ialah bukan jahiliah. Al-imtiyadu wal-imtisal li amril amir wa nahyihi la'tiradi. Iaitu kita tunduk dan patuh kepada segala arahan penyuruh iaitu Allah SWT dan segala larangannya, tanpa kita, tanpa tiada satu pun kita membantah ataupun tanpa bantahan. Itu Islam. Susah lah nak macam ni. Islam memang dah lengkap lah. Kita boleh ikut je. Sansa yang amat lengkap lah. Berbeza dengan agama-agama lain. خير الخلق كله.